siap tahu menang. Sani. Lutut terbalik empat kali tu. Dia takut tu, dekat kau, dia takut. Betul apa, dia beli baru semua. Apa dah hal? Saya nak kilas tapi tak nampak. Kilas macam ni kan?
semut. Sehari dia training tu daripada semalam sampai ke pagi malam ni. Oh, yeah.
cantik jas.